BM pun out sama Pakatan Harapan out. Dulu masa Muhyiddin dia tolong lah. Dia bagi duit. Kita tak sokong lain lah. Kita sokong PN saja. Dah dulu Najib bagi 400 paperin. Sekarang Riaya 200. Bini 100, 200 boleh cukup lah. Baju Unstrem tak boleh salin tu kasut. 我现在人在吉大，再过去第15届大选中，国盟以狂风扫落叶的姿态，横扫吉大15个国席中的14席。而西盟只保住一个火种一席，国政更是生吞临吉旦。所以这次的吉大州选真的没有惊喜，国盟可以稳稳妥妥的执政了吗？如果回看历史，吉大州从2008年民联从国政手中夺下州政权之后，似乎就出现了所谓的钟摆效应。过去15年来，分别由一党国政西盟以及国盟轮番执政。那这一次的吉大州选，民众又会做出 什么选择呢？而这个钟摆是否又会往西盟国政的方向摆动？本期的热点全民来讲讲，我们就来到了吉大南部居岭一带，同时也是全国大选公正党总秘书赛福丁失守的地盘，来听听民众怎么说。 Saifuddin. Oh, itu. Ni Saifuddin lagi tak boleh pakai punya. Bila mau undi, mai jumpa rakyat, habis undi hilang lah. Bila mai sekarang dengan bodyguard, dulu tak payah bodyguard. Kat punya rumah jatuh, pokok jatuh, panggil mai pun tak mai. Oh. Kali ini mungkin tukar balik dalam tangan BN kah? BN, saya ingat tak aku memang akan perkataan di sini. Oh. Sebab kan dia dah gabung dengan itu. Apa harapan. Harapan. Susah sikit lah. BN dengan PH, orang Melayu, orang lama-lama aku rasa suka lah. Dia, mereka dah buat kebaikan, bukan tak ada. Tapi terlalu banyak meleset, terlalu banyak merosot pun ada juga. So, bila kita dah tukar tangan, tengok ni ada kebaikan lah yang lagi banyak. Lama tak reliable lagi. Semua kira kroni, tak boleh. UMNO okey. Tapi dia banyak sekarang main duit banyak lah kan. Banyak kita tengok dalam berita kan. Sekarang banyak orang tak percaya sama UMNO lah. PH dengan BN tak akan dapat pergi ke mana-mana. Kerajaan PH dengan kerajaan BN tak akan jadi BN lah. Habis semua lah. Lalu macam sekarang dia bikin ni perpaduan bagus. Dia semua mau ada kita bikin kerajaan baru bagus. Sekarang memang parti saya suka. Ini perpaduan DAP ada, semua ada. Baguslah itu macam. You sikap dia tegak. Pakai harapan pun tak boleh lah. Dia pun taruh lah. Cakap hak untuk rakyat. Untuk rakyat mau buat untuk rakyat. Mana dia ada buat untuk rakyat? Karena naik, dia cakap barang turun. Mana barang turun lagi naik lah. Kolaborasi mereka macam janggal sikit sebab mereka menentang dari dulu lagi. Memang dua-dua ni tak selesai. Tiba-tiba mereka bergabung. Rasa macam ada agenda yang luar akan menjadi. Agenda yang tak berapa nak cantik akan menjadi. Dah dulu Najib bagi 400 big print. Sekarang Riaya 200, ini 100, 200 boleh cukup lah. Baju Unstrem tak boleh salin tu kasut. Benda tu memang ada nampak jugalah. Sebab tengok dia apa-apa pun dia tak boleh pergi untuk negeri Kedah. Macam baru ni 5 pun dia tak dapat tengok lah. Rampangan kapal terbang kan? Dia cakap tak mau buat kan. Itu kerajaan dulu sudah lulus. Sekarang kerajaan ni dah stop. Pasal apa dia nak stop itu untuk orang Kedah punya. Kan? Buat bagi time numpang itu Penang. Yalah, dia ketepikan kita lah. Dia cakap barang turun. Tak ada bantuan apa-apa kat kita. Kita PN, bisnes bagus hari tu masa PN buat. Kita punya bisnes okey. Masa PN memerintah tu, bisnes kita bertambah bagus. PN dia cakap lain, buat lain. Kita tak suka PH, kita suka PN sama PAS. Kita tetap sokong. Pakatan Harapan tak bagus. Dia tak tolong rakyat. Kita orang taksi cakap sehari RM20 saja boleh. Mana kerajaan ada tolong? Tak tolong langsung. Dulu masa Muhyiddin dia tolong. Dia bagi duit. Sebab tu sekarang kita sokong dia. Kita tak sokong lain lah. Kita sokong PN saja. Tipu punya semua. Itu PH semua tipu punya. Tak maaf. UMNO, PN. UMNO lagi kuat. Lagi kuat. PN yang boleh tahan sikit. Sebaik-baiknya tukarlah. Kalau cuma cakap saja kan, tapi tak berlaku pun macam mana orang cakap tu kan. Sebaik-baiknya tukarlah. Bukanlah susu kocen lah. Mio li, buat susu naga nama. Tak tahu nak kata lah sekarang ni. Cakap macam ni, yang sini cakap macam ni kan. Confuse lah, memang confuse lah. BN sama apa PH, PN, semua. Sekarang ni duduk tak tahu sama-sama sana cakap sini, sini cakap sana. Lebih baik kerajaan Najib dulu. BRIM tiap-tiap 3 bulan naik. Sekarang pun orang bagi BRIM, nama saja lain. Sebab itu saya cakap all these people are rebranding what Najib is doing.
but never do anything. 这次的周选中，吉达的钟摆效应会不会继续发威呢？虽然有不少马来受访者还是倾向支持现有的国盟州政府，然而还是有一般国政的支持者依旧怀念纳吉当年那个现金为王的美好时代。至于新妈妈，就真的需要再多加努力了。你对影片中哪句话印象最深刻呢？你又是怎么看吉达的选情？也欢迎吉达的选民们在下方留言交流。如果你喜欢热点的这支影片，也记得分享出去，让更多人知道。我们下支影片再见。